Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini dipetik daripada mhdaily.net bertajuk Gempar, Mahfuz dedah skandal Yadim, desak kerajaan untuk menyiasat. Mahfuz dedah skandal Yadim, desak kerajaan siasat. Datuk Mahfuz Omar, PH Pokok Sena, mendesak kerajaan untuk menyiasat berkenaan pemindahan wang Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim kepada anak syarikat Lembaran Yadim Sendirian Berhad. Beliau berkata, isu pemindahan wang itu menjadi perbualan banyak pihak apabila turut berkaitan Yang Dipertua Yadim Nasruddin Hassan yang juga ahli jawatan kuasa kerja PAS Pusat. Katanya, syarikat Lembaran Yadim menyewa sebuah rumah dengan memasukkan perabot RM22,000 Malaysia dengan tujuan sebagai rumah tetamu. Tetapi yang saya hairan, mengapa rumah itu diduduki oleh Yang Dipertua Yadim sedangkan beliau sudah ada elaun perumahan dan dia telah menerima elaun itu. Jadi, mengapa syarikat Lembaran Yadim menyewa sebuah rumah untuk dijadikan tempat tinggal Yang Dipertua Yadim? Dedahnya di Dewan Rakyat semalam. Mahfuz menegaskan isu pemindahan wang daripada Yadim kepada anak syarikat Lembaran Yadim itu mengundang persoalan walaupun jumlahnya tidaklah sebanyak kos membaiki kediaman Perdana Menteri sebanyak RM38 juta Malaysia. Katanya dalam kenyataan itu, pemindahan bagi tujuan pinjaman mudah sebanyak RM500,000 untuk pemilikan ekuiti syarikat luar Nurflix sebanyak RM1 juta Malaysia dan tambahan pelaburan modal kongsi sebanyak RM500,000 Malaysia. Ini bermakna sebanyak RM2 juta Malaysia telah dipindahkan daripada akaun Yadim kepada anak syarikat Lembaran Yadim. Apa tujuan pemindahan itu tanpa perjanjian atau dokumen jelas yang sepatutnya dimeterai antara Yadim dan Lembaran Yadim dan Netflix ini, katanya lagi. Berita penuh daripada MalaysiaDeadline.com. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi pada berita akan datang. Bye-bye.